Tahukah anda apakah perbezaan antara saya dengan aku, kami dengan kita? Teruskan menonton video ini jika anda keliru akan penggunaan kata ganti nama diri pertama. Jom kita mulakan. Hai, apa khabar semua? Selamat kembali ke channel Cikgu Shirley. Dalam video ini, Cikgu akan menjelaskan penggunaan kata ganti nama diri pertama agar anda tidak akan keliru akan penggunaannya dan juga tidak akan melakukan kesilapan dalam hukum tata bahasa. Dalam tata bahasa Bahasa Melayu, kata ganti nama diri ialah kata yang digunakan untuk menggantikan kata nama orang. Kata ganti nama diri pertama ialah kata yang digunakan untuk menggantikan orang yang bercakap. Dalam bahasa Inggeris, I, me, or we. Kata ganti nama diri pertama terbagi kepada dua, iaitu yang berbentuk tunggal dan yang berbentuk jamak. Terdapat 6 kata ganti nama diri yang pertama yang berbentuk tunggal, iaitu aku, saya, daku, hamba, patik dan beta. Mari kita lihat penggunaan perkataan aku. Aku digunakan apabila bercakap dengan kawan yang rapat dan mesra atau ketika berdoa kepada Tuhan. Mari kita lihat contoh ayat. Aku akan pergi ke Singapura pada minggu hadapan, kata Mukris kepada Husin. Jadi, Mukris dan Husin mereka berdua ialah kawan baik. Jadi, kita boleh guna aku. Saya digunakan apabila bercakap dengan seseorang yang baru dikenali atau dalam suasana rasmi. Mari kita lihat contoh ayat. Saya berjanji akan belajar dengan bersungguh-sungguh untuk mencapai keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan. Daku digunakan dalam tulisan atau nyanyian sebagai objek kepada kata sendi atau kata kerja transitif yang diakhiri dengan huruf N. Mari kita lihat contoh ayat. Sampai hati engkau meninggalkan daku. Dalam ayat ini terdapat kata kerja transitif iaitu meninggalkan yang diakhiri dengan huruf N. Oleh itu, daku sesuai digunakan untuk ayat ini. Hamba digunakan pada diri sendiri oleh rakyat biasa pada zaman dahulu. Once upon a time in the olden days. Mari kita lihat contoh ayat. Boleh hamba tumpang bertanya, apakah nama negeri ini? Tanya lelaki itu kepada Tun Ali. Patik digunakan oleh rakyat apabila bercakap dengan raja atau sultan. Mari kita lihat contoh ayat. Sesungguhnya Patik berasa sungguh gembira atas pertolongan tuanku kepada keluarga Patik, kata Tun Teja kepada sultan. Jadi di sini Tun Teja sedang bercakap dengan sultan. Jadi Patik perlu digunakan untuk ayat ini. Beta digunakan oleh raja atau sultan apabila bertitah kepada rakyat. Mari kita lihat contoh ayat. Beta akan berangkat dengan permaisuri tidak lama lagi. Titah Sultan Mahmud kepada para pembesar baginda. Jadi di sini Sultan Mahmud sedang bertitah. Oleh itu, beta digunakan untuk ayat ini. Kami digunakan untuk merujuk kepada diri sendiri serta temannya apabila bercakap dengan orang kedua. Mari kita lihat contoh ayat. Kami bertiga benar-benar berharap agar permohonan kami akan dipertimbangkan oleh pihak yang berkenaan. Jadi di sini merujuk kepada 3 orang. Oleh itu, perkataan kami digunakan untuk ayat ini. Kita digunakan untuk merujuk kepada diri sendiri serta orang yang diajak bercakap. Mari kita lihat contoh ayat. Kita sebagai rakyat Malaysia perlu sama-sama memikul tanggungjawab untuk membangun dan memajukan negara. Jadi dalam ayat ini merujuk kepada rakyat Malaysia. Oleh itu perkataan kita digunakan untuk ayat ini. Cuba
Cuba jawab soalan-soalan yang berikut dalam masa 5 saat bagi setiap soalan. Mari kita mula sekarang. Soalan pertama. Akan menjalankan titah perintah tuanku, kata bendahara Tun Perak kepada Sultan Mansur Shah. 5 saat mulai sekarang. Jawapan ialah Patik akan menjalankan titah perintah tuanku, kata bendahara Tun Perak kepada Sultan Mansur Shah. Jadi, Patik ni merujuk kepada bendahara Tun Perak kerana bendahara Tun Perak sedang bercakap dengan Sultan Mansur Shah. Oleh itu, perkataan Patik digunakan untuk ayat ini. Soalan kedua. Mahu berjumpa dengan guru besar untuk memohon kebenaran mengadakan lawatan ke Muzium Negara, kata Amin dan Hazim kepada kerani itu. 5 saat mulai sekarang. Jadi, jawapannya ialah kami mahu berjumpa dengan guru besar untuk memohon kebenaran mengadakan lawatan ke Muzium Negara, kata Amin dan Hazim kepada kerani itu. Jadi, dalam ayat ini, kami merujuk pada Amin dan Hazim. Oleh itu, perkataan kami digunakan untuk ayat ini. Soalan ketiga. Akan kembali ke desa ini nanti, kata Daing Marwah kepada Daing Celak. 5 saat mulai sekarang. Jadi, jawapannya ialah hamba akan kembali ke desa ini nanti, kata Daing Marwah kepada Daing Celak. Jadi, Daing Marwah dan Daing Celak merupakan orang pada zaman dahulu. Oleh itu, perkataan hamba digunakan untuk ayat ini. Soalan keempat. Perlulah sentiasa menjaga kebersihan kawasan persekitaran. 5 saat mulai sekarang. Jadi, jawapannya ialah kita perlulah sentiasa menjaga kebersihan kawasan persekitaran. Jadi, kita ni merujuk kepada rakyat Malaysia. Oleh itu, kita digunakan untuk ayat ini. Soalan kelima. Terima kasih kerana membantu dalam seminar tadi, kata Amir kepada peserta seminar yang duduk di sebelahnya. 5 saat mulai sekarang. Jadi, jawapannya ialah terima kasih kerana membantu saya dalam seminar tadi, kata Amir kepada peserta seminar yang duduk di sebelahnya. Jadi, peserta seminar yang duduk di sebelahnya ialah orang yang baru dikenali. Oleh itu, saya digunakan dalam ayat ini. Setakat di sini sajalah video untuk kali ini. Ingat tonton video cikgu yang seterusnya iaitu penggunaan kata ganti nama diri yang kedua yang akan datang tidak lama lagi. Jika anda merasakan video ini bermanfaat, ingat tekan like dan share kepada kawan-kawan yang juga keliru akan penggunaan kata ganti nama diri pertama. Sehingga kita berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye!